Jabatan Kastam Diraja Malaysia JKDM mematahkan cubaan menyeludup minuman keras dianggarkan bernilai lebih RM20 juta termasuk duty dan cukai di zon perdagangan bebas Pelabuhan Barat PKFZ. Timbalan Ketua Pengarah Kastam Penguatkuasaan Pematuhan Malaysia, Dato' Abdul Wahabi Abdullah berkata, minuman keras berkenaan dirampas selepas pemeriksaan dilakukan di PKFZ. Katanya kes pertama membabitkan serbuan ke atas sebuah gudang menemukan minuman keras dipercayai belum lulus kastam dianggarkan bernilai RM18.54 juta termasuk duty atau cukai. Bagi kes kedua, serbuan menemukan minuman keras yang dianggarkan bernilai RM2.11 juta termasuk duty dan cukai. Bagi kes ketiga pula, serbuan membabitkan 3 buah kontena yang menemukan minuman keras bernilai RM1.6 juta termasuk duty atau cukai. Beliau berkata demikian pada sidang media di Wisma JKDM Pulau Indah pada Sabtu. Di mana depan saya 8 ini golongan 2 akan zon melanggar pelaku. Kebunan yang keluar, kita ada 3 kes yang dihasilkan di jenis 2 Selangor.